Hari Isnin selalu Monday Blues. Bangun lambat jadi bergaut. Masih di Miri kita kelang kelus. Merata-rata cari kuda laut. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada kita orang semua yang sedang menonton Keringat Usahawan, terutamanya yang si pernah lagi tinggal sikit episod kita orang nang apa? Nang champion, bukan nang nyaman. Hai, kami host kita Yusuf dan di situlah kita orang dapat nanggar gelak tawa dan tangisan seorang usahawan setelahnya banyak membanting tulangnya dengan impian untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya. Sepanjang perjalanan kami orang dari Kuching ke Miri tu kami belum ada lagi makan es krim ko. Ngidam gila nak makan, terutama sekali es krim gula pong. Tapi nak, impian kami akan tercapai lepas tu sebab kami akan bertemu dengan Puan Akmal. Nya ada resepinya pun molas krim ya. Kata kita melegakan tekak kita kat Apong Factory dalam segmen Nang Nyaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khabar kita te? Bagus. Tak, kita akan pemilik Apong Factory tu. Ya kan. Okey, kelak kami mau cari semua skrem-skrem kita mendengarnya dengan lemaknya, dengan enaknya, dengan airnya lagi. Boleh. Boleh ha? Okey. Asal tahan. Okey, tahan kami tu. Tapi sebelumnya kami mau berkelakar dalam kita lah macam ni kita memulakan bisnes Top Point dah semua. Sini kita boleh lepak. Kakak. Okey, kita duduk di sini lah. Sikit boleh? After you. Okey, jom. Okey, nama kami Puan Nur Akmal binti Madon. Kami berusia 40 tahun. Kami adalah pemilik kepada syarikat Apong Factory lah. Tercetusnya idea ya, okey. Ya mungkin pelik lah, tapi tak memang ada cerita benarnya. Okey, tercetusnya idea kami buat dapatnya produk apong minuman lah sebenarnya. First is minuman. Dalam kami tengah mandi, ilhamnya datang. Okay. Ilhamnya datang. It was back in December 2018. So kami pergi ke dapur dan kami cuba cari ada si barang pakai kami molah lah. Jadi alhamdulillah memang ada. Jadi kami start with a small amount lah dengan periuk kecil, cobalah buat apa semua, tapis apa semua. Then I call up kami call adik-beradik kami adalah yang datang seorang dua. Jadi ni pada Kak, boleh jalan tak Kak? Dia dah macam ni apa? So, okeylah kita coba dengan amount yang kecil. So, I started with 20 bottles. 20 bottles mula-mula. Alhamdulillah 20 bottles saya adalah sambutan sama diri kan. So, lepas saya kami double up punya production lah. Since kami sudah termasuk kaki ke dalam bisnes aiskrim tu nak dan saya dapat nak dikeluarkan lagi. Jadi sebagai usahawan, jadi kami terpaksalah mencari satu kelainan untuk kami pun aiskrim, because kita tahu di mana-mana pun orang ada jual aiskrim gula apong. Pada zaman kegemilangan air apongnya, bila kami start mengagentkannya, so kami tu kira macam buat langkah berani mati walaupun timenya baru-baru. So kita belum, kalau kita cuba kita tahu apa kita punya outcome kan, kita punya ya. So kami agentkan, kami buat iklan sendiri, apa semuanya pakai sikit fontnya dengan apa nasibnya boleh so buat iklan, buat apa semua design semua buat sendiri. So wah kan cari agent. Cabarannya memang ada.
Okay, 2019 okey lah permulaannya. Selepas ya, when it comes to 2020, okay, start pump COVID. Okay, waktu ya memang semua bisnes memang down lah. Memang semua bisnes down. Memang cabarannya, okay, ice cream. Okay, kalau nak kita buat delivery untuk pakai Food Panda ke apakah, memangnya akan cair lah sampai rumah orang kan. So kita berharap dengan shake lah, kita punya air minuman shake ya je lah. Tapi pada waktu yang kita diarahkan untuk tutup, so kita tutup je lah, kedai tutup je. And then untuk waktu ya kita dah dekat dengan Ramadan juga. So kerana pekerja kami tinggal seorang kan, jadi kami embaknya dekat rumah. So kami buat bisnes daripada rumah lah, bukan apong, tapi untuk kami retainnya as my staff. Jadi kami polahlah bisnes untuk jualan makan untuk bulan puasa ya, supaya kami dapat bayarnya gaji sampai kedai kami buka balik. Macam ni. Perancangannya memang dah ada sebenarnya untuk di-expand lah. Expand. In fact, kami nak buka ke, sebenarnya kami punya my intention is to buka at semua airport-airport yang ada di Sarawak sebenarnya, to put a kiosk of Apong Factory. I started lah, mula-mula lah kami ingat macam ni. Since that airport pun saya dah orang datang. Jadi kita akan cari spot-spot di dalam Sarawak lah. Each bahagian ada Apong Factory this year. Okey Kak, okey Puan, apa yang ada atas meja kena tu? Okey, kita ada aiskrim pulo. Okay, aiskrim pulo tu ada kita letak pisang yang di-caramelize dengan sagu dengan gula apong lah. Tu ada aiskrim Melano tu, ada tebaloi, ada kelapa kering dengan sagu. And then yang kita pilih tadi salted caramelo, which is yang famous lah. Famous is tu. And then tu adalah air yang ilham turun dari langit. Dalam bilik mandi. Ilham dari bilik mandi. Okey, air apong original. Okey. Jadi kami rasa kami mau cari dengan caramelized banana sebab kami suka pisang. Boleh ha? Okey, boleh makan. Tak sikit sah. Dah cair dah ya. Itadakimasu. Yes. Gula apong, sagu, banana dan apa lagi kita apa tu? Sagon. Sagon. Yes. Nang apa? Nang nyaman. Okey. Sebagai tanda terima kasih, kita dah kongsi cerita kita dan pengalaman kita dengan kami orang di Keringat Usahawan tu. Senjuh hati sikitlah untuk kita di situ. Okey, terima kasih banyak-banyak Keringat Usahawan kerana sudi datang ke kedai kecil kami itu. Kasih tok sangat sikit. Mun kita nak cari aiskrim gula apong yang meraihkan makanan tradisional dan budaya orang Sarawak, singgah-singgahlah di Apong Factory ya tadi. Okey, kini tu kami berada di sini di Tanjung Lubang Miri. Itu adalah pertama kali kami sampai ke situ dan suasananya cukup meriah. Dalam segmen Round Lock kali itu kita akan ke Lamindana Rahmukah, tapi apa kaitan dengan Miri? Sebab tu kenyonya dia mah Miri, jauh bah segala bertemu dengan Puan Diana tu. Tapi memang dah kita nak cerita asal usul Lamindana tu nang bak kata orang putih inspirational. Nama kami Diana Rose. Kami asal orang Muka. Kami orang Melano, umur 56 tahun. Pemilik Lamindana melalui syarikat Lamin Edi Sdn Bhd. Saya merupakan pengarah urusan syarikat dan juga pemegang saham lah.
in Lamin Dana itself as a building is just a building. But that is the reason why I built Lamin Dana is to create a focus. Because my initial objective ataupun objektif utama saya pada mula-mula menceburi diri dalam bidang ni, which is about 20 tahun dahulu, was to preserve and conserve Melanau culture, iaitu untuk memelihara dan memulihara budaya Melanau. Dengan sebab itu, kalau kita ingin menaikkan semangat cinta budaya kepada sesuatu kaum, kita memerlukan satu visual focal point. Dan satu lagi, saya ada buat dua yang saya usahakan mula-mula. Pertama, untuk membuat pesta kaul sebagai satu acara yang terbuka untuk orang luar. Dan kedua, membina Lamin Dana sebagai satu focal point untuk orang dapat melihat budaya Melanau. Number one, we are the pioneer. Number two, the location. Because we are located strategically along the Tilian River, we are surrounded by tradition and culture. The human resources that we have trained over the years are very reliable. And number five, our storytelling is very strong. Okay, cabaran tu memang banyak. I think in all business you do in life, it's a challenge. Challenge makes you better, yeah. But for myself, I'm not a business person. I basically planted myself to be an entrepreneur. So the only professional knowledge I have is communication, yeah. And through it, I have to learn through the hard way. Through the business, I've learned how to beg, borrow. And I also learned the difficulty in borrowing from banks, what are the requirements, a lot of things I learned. But to put it short, apart from finance, I've been challenged. Emotionally, I've been challenged. Physically, as a business person, want to be very strong and very, very healthy. Emotionally, even spiritually, it will question you. We have packages actually, 3 days, 2 nights, 2 days, 1 night, day tour. And all these activities berkisar kepada kehidupan orang Melanau. Buat sagu, boat ride, pergi kebun rumbia, ada yang berani coba ulat mulung, siat kata kami, they have a hand in cooking, preparing, craft demonstration, cultural jamming. All that is incorporated into the packaging. And food, makanan. So we incorporate all these things into it. And now we do batik linut, so we demonstrasi buat batik linut. And we create product for them to bring back. And also Lamin Dana, because of the setting, dia punya sungai, dia punya the color of the sky and the ground is a very beautiful place for film making. Lamin Dana on its own will always be a platform for us to create more business. For example, now we will focus with this situation worldwide. We will diversify and concentrate on our trading batik linut processing, and this we will expand it into an outlet outside Muka, and hopefully we create a brand out of it, and we have big dreams that are attached to it. Big dreams that it will be an anchor to bring Sarawak premium product to the world. So hopefully we can do that. Okey Puan, terima kasih banyak-banyak kerana sudi berkongsi cerita dan pengalaman kita dengan kami orang di Keringat Usahawan Tok. Semoga ia dapat beri inspirasi lah kepada penonton-penonton kita di rumah. Dan sebagai tanda penghargaan, terimalah
cenderung hati mek orang tu nak seberapa. Terima kasih, Su. Sama-sama. Kacau. Selepas siap kita akan balik lagi ke Miri nak enceri kek lapis orang Miri. Manis je namanya kek. Dengar kita. Kek lapis Siti Payung. Dengan cerita si Datuk dah ada empire-nya diri pun. Dan keknya sudah sampai ke Arab Nun kayak ada museum kek lapisnya pun lagi. Katok kita berkenalan dengan Encik Hafiz dan siapa Siti Payung ya sebenarnya dalam segmen Inspirasi Kami. Okey, memang kalau kita nangga daripada dulu mak saya tu adalah pengusaha, peniaga. Dulu memangnya membuat kek lapis juga. Jadi apabila datang kepada anak-anak tu tadi, kita tengok ada peluang, ada potensi sebenarnya untuk kita buat secara komersial. Yalah, kita nangganya boleh buat duit, jadi kena kita sibuk betul-betul kan. At least kurang-kurangnya kita tadi mengkomersialkan apa yang dah dimulakan oleh ibu kita dulu. Kalau kita nak bercerita jenama Siti Payung tadi, Siti Payung tu adalah manifestasi orang cakap. Kita menghormati, orang cakap nak beri nama sempurna namanya tadi. Mak saya tu namanya Siti Jahara binti Matasan. Pada zaman muda-mudanya dulu, nya berjual kuih muih. Di kampung, pergi jual kuih di Buni, biskut di Buni. Jadi orang menggelarkannya sebagai Siti Payung. Sebabnya dulu masa muda-mudanya bawa payung. Berjual kuih muih. Jadi saya fikir nama dia pun agak catchy juga lah. Agak catchy untuk kita orang Melayu kan. Jadi kita ambil nama ya dan kita jadikan jenama kita. Alhamdulillah Siti Payung kita dah trademark di Malaysia dan juga kita dah trademark awal-awal di Buni. Apis tu dari umur berapa? Umur 11, 12 sudah pandai mula kuih. Memang diajar. Semua anak-anak diajar mula kuih. Sebab minat. Makcik memang minat dari kecil sampai ke besar, sampai ke tua tu pun. Sepi mula kita belajarlah dia orang. Belajar. Tapi tak boleh. Kita tak mencapai beratus. Tak mencapai beratus. Jadi kita ubahlah. Kita ubah anak yang tua sama mak ni lah. Ubah kuih, kita ubah resepi ya. Ubah-ubah jadi menjadi. Ya lah. Jadi kena tu resepi ya kita ambil resepi orang, resepi sendiri. Resepi anak beranak. Kita akan menerima stok. Stok kita akan direkodkan. Itu adalah keperluan HACCP yang kita akan sentiasa masukkan dalam fail supaya ada traceability yang kita boleh tengok daripada bila bahannya datang, siapa yang hantar, siapa suppliernya, ia semua akan direkodkan. Kemudian macam contoh telur yang akan digunakan pada tempoh operasi pada hari ya, kita akan cuci untuk memastikan si ada kotoran tarik-tarik melekat di telur ya. Selepas dicuci telur tadi, kita pecahkan, kita akan bancuh. Di satu section di bahagian bancuhan itu memang kita dah letakkan di dinding apa bahan-bahan yang perlu diletakkan, berapa beratnya, berapanya pun color yang perlu dipakai. Semua kita ada letakkan di dinding untuk memastikan pekerja-pekerja silap untuk membancuh. Kemudian pergi kepada section pembakaran. Pembakaran pun akan dikawal oleh beberapa staf dan apabila sudah habis membakar, setidaknya akan pergi kepada bahagian pemotongan untuk mencantum kek apa semua. Dan bahagian terakhir sekali, setidaknya akan packing kita pun kek lapis tadi menggunakan mesin. Barulah dimasukkan ke dalam kitab kopi. Okey, kek lapis Sarawak satu industri yang besar sebenarnya. Tapi untuk kita kekal sebagai pilihan utama pelanggan-pelanggan, memang kita datangkan dengan tagline. Bukan kek lapis biasa. Itu adalah tagline kita.
Lepas tu yang keduanya, kita ada janji Siti Payung. Bukan janji pilihan raya aja, kita pun ada janji Siti Payung. Bermaksud pelanggan boleh memulangkan kek lapis kalau silap nyazi berpuas hati tanpa banyak soal. Kalau contohnya kek rosak ke apakah, kita boleh refund duit, tak ada masalah. Saya masih ingat lagi pada tahun 2011. Antara salah satu perkara yang sangat mendukacitakan lah, sangat down lah untuk kita tadi. Pada masa saya, kita merasakan kita dah kuat. Kita telah berpindah ke satu facilities menyewa kilang. Besar juga tempatnya, tapi di Sia setahun lebih kita berada di Sia, kita pun kos meningkat. Kita pun kos sewa meningkat, kos logistik meningkat, kos utility kita meningkat. Macam-macam meningkat di Sia. Jadi setahun kita di Sia, kita tengok kita ada masalah. Tapi kita tahu kita ada masalah. Yalah, kita sedar, kita keluar sekejap, kita balik kepada kedai yang kita sewa awal-awal dan kita tengok balik, kita strategize balik untuk naikkan balik bisnes kita masa saya. Dan syukur Alhamdulillah, beberapa tahun kami orang balik di kedai Sia tadi, kita dah mempunyai kekuatan lah. Dan syukur kita dapat membeli bangunan tu yang kita berada di sekarang tu. Dan kita jadikan kita pun HQ lah, boleh dikatakan kita pun HQ lah. Okey, kalau mungkin saya boleh beri nasihat untuk kawan-kawan ataupun usahawan-usahawan baru tu, bisnes menjalankan perniagaan tu sebenarnya adalah satu jihad juga lah sebenarnya. Jadi you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Jadi memang sebagai usahawan kita memang kena bermula untuk menjadi hebat. Kita akan menjadi hebat kalau kita bermula. Jadi nasihat lain yang saya boleh berikan adalah sebagai usahawan, first thing first yang you kena buat adalah kita kena selalu upgrade kita punya ilmu lah. Kita rasa kita pandai, tapi sebenarnya banyak yang kita belum pandai. Jadi kita kena selalu belajar. Dan yang keduanya, kita kena ada networking yang sangat bagus. Kadang-kadang kita rasa kita hebat, tapi sebenarnya tanpa kawan-kawan, tanpa agensi-agensi, tanpa bantuan-bantuan daripada kawan-kawan support, networking, sebenarnya agak susah sebenarnya untuk kita bergerak. We cannot move in silo di dalam zaman sekarang tu. Jadi memang kita kena selalu mempunyai hubungan yang rapat dengan pelbagai pihak dan agensi. Itulah sebab sedikit nasihat saya tadi lah. Okay, Cik Hafiz, terima kasih banyak-banyak kerana sudi berkongsi cerita dan pengalaman kita dengan kami orang di Keringat Usahawan Tok. Dan sebagai tanda terima kasih untuk cendera hati sikitlah daripada kami orang semua. Terima kasih juga Keringat Usahawan atas kesediaan untuk menyerbu ramah saya pagi itu. Saya sangat berbesar hati. Terima kasih banyak-banyak. Rindo, hati nangganya dua anak banak ya. Kami rasa nak kunci utama kejayaan Encik Hafiz dan juga Puan Siti Jahrah adalah hubungan rapat daknya apabila daknya melakukan apa-apa perniagaan, termasuklah kek lapis Sarawak Siti Payung. Sama-sama kita doakan kejayaan daknya di masa akan datang, termasuklah ngembak kek lapis ya ke UK kah, ke Jepun kah, ataupun ke sini-sini je di dunia tu. Sepanjang Keringat Usahawan Tok Nak, kami harap kita di rumah yang berniaga kah, si berniaga kah, dapat inspirasi dan juga iktibar daripada cerita usahawan-usahawan yang kami orang telah tunjukkan dalam rancangan tu. Okey. Nak madahin kita ajak lah sebenarnya nak. Itu adalah episod terakhir Keringat Usahawan. Jadi sebelum kita berpisah, kami mau minta maaf mungkin kami ada tersalah cakap, terkasar gurau, tersumbang belagu, terburuk pantun, semua yalah kami mau minta maaf. Mungkin kita ada rezeki, insya-Allah kita akan bertemu dalam musim yang akan datang Keringat Usahawan. Okey, nama kami Yusuf. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.